Uy, campana, mi. Uy, ni brona, eh. Ni brona, ni brona. Dari mo tutang ka. Karidi, karidi, karidi. Oh!
bersama lawas. Keras, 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 keras. Membangun karibu. Membangun karibu juga. Memerah nih karibu. Belum, belum. Lepas pandai mu, lepas pandai ni. Jalan jalan ni mu. Okay, bye. Saya nak makan ready, jangan tu. Ya, ini nak lari ready kena lah. Lari, lari, mai. Ya, muka udah terang. Masak lah. Boleh terang, kendali.
Asli si pusu. Balik kari dia. Balik kari dia. Undia bayo sama. Balik kari dia. 60. Ina mo na ni motor ko later na. Ina mo na ni motor ko later. Ay. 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 Yo, come here. Malaya, I'm going to give you the